Sebelum ni aku letak kain kat sini tau. Bila membasuh, sinki akan basah, air akan mengalir sampai bawah sinki. Tapi bila dah jumpa pelekat serap air sinki ni, bila aku tampal macam ni, dah tak ada dah sinki yang basah yang nampak kotor tu. Bila guna pelekat serap air sinki ni, nampak pun lebih kemas dan cantik. Pelekat ni satu gulung 280 kali 8 cm. Banyak korang, saya guna satu pun tak habis. Pelekat serap air sinki ni ada 4 corak design yang cantik-cantik, korang boleh pilih dalam beg kuning. Pelekat serap air sinki ni kat bahagian atas dia macam kain, serap air. Dan pada bahagian belakang dia macam pelekat. Cara guna pun senang je. Korang tinggal buka plastik nipis ni dan tampal. Pelekat serap air sinki ni bila kita tampal macam ni, yang bestnya dia tidak akan bergerak kiri ke kanan tau. Dan juga boleh dibuka, basuh dan tampal balik bila kotor. Korang kena ukur dulu sebelum tampal. Pelekat serap air sinki ni memang function tau korang. Boleh memudahkan kerja suri rumah. Bila ada pelekat serap air sinki ni, sinki akan jadi lebih kemas. Harga pun tak mahal korang. Jadi kalau korang nak dapatkan, boleh tekan dalam beg kuning. Tekan beg kuning, nak lagi jimat claim semua voucher kalau ada free shipping. Korang juga yang untung. Okay, bye.